Walt Disney dan Marvel Entertainment telah menayangkan filem aksi adiwira terbarunya Black Panther secara eksklusif di majlis tayangan perdana filem tersebut di Los Angeles. Walaupun ulasan rasmi belum lagi dikeluarkan oleh para pengkritik yang menghadiri tayangan perdana tersebut, reaksi awal daripada mereka di laman sosial cukup memberangsangkan. Sekatan atau embargo yang dikenakan terhadap sebarang ulasan rasmi filem berkenaan dan tidak akan dikeluarkan hanya sehingga 6 Februari ini. Reaksi awal daripada mereka di laman sosial cukup memberangsangkan dan rata-ratanya memberi reaksi yang positif tanpa membawakan unsur spoiler. Hasil arahan Ryan Coogler, Black Panther menyaksikan Chadwick Boseman yang membawa watak Chala ataupun dikenali sebagai Black Panther. Filem ini turut dibintangi Lupita Nyong'o, Michael B. Jordan, Danai Gurira, Martin Freeman, Daniel Gurira, Angela Bassett, Forest Whitaker, Daniel Kaluuya dan Andy Serkis. Black Panther bakal menemui penonton di Pawagam pada 16 Februari 2018.